你好，Assalamualaikum, masuk karungmu. dah kuma sahulah lo, bar kamu dah sah ke sah dua chicken shin muna. Hoyong senang chi. Kada dah mana makan ni ramah dah mampat sunan tapi awak nak makan miza mutaku. Awak nak makan zaman kuya muku, ya dah akafada kai hakuri dah kuma bada mua. Tu, minyak ni nang kai hakuri. Kai hakuri waktu, tui puci. Tui puci, tui puci. Yang kata kamu tengah kata, muka dan tambah sih baca sini pasal kerja. Tui puci. Tui puci. Kai hakuri. Tu, sih kamu mizai pada. Amsa masali. Amsa waktu, mei guanxi. Mei guanxi, bahu damua, muka kada mua. Hakane. Hakane. Mei guanxi. Mei guanxi. Tui puci. Mei guanxi. 对不起，没关系。